Hari ini kita nak bincang tentang pengarah filem Malaysia, Yasmin Ahmad. Kalau kita lihat dalam filem Gubra contohnya, dalam filem Musin, dalam filem Sepet, Yasmin Ahmad membawa satu naratif baru dalam dimensi kerohanian di Malaysia. Yasmin Ahmad tidak melalui denah-denah yang sama dilalui oleh orang berautoriti tentang kerohanian, tentang keagamaan, tetapi Yasmin Ahmad menjangkaui zaman dengan membawa satu spektrum yang sangat-sangat luar biasa, tetapi dalam dimensi yang sangat smooth, sangat lembut, yang sangat boleh diterima oleh masyarakat kita. Saya mula menonton Yasmin Ahmad sangat lewat kerana di Kelantan tidak ada pawagam. Bayangkan, kita lewat untuk menonton Yasmin Ahmad dan lewat untuk mengenal keperabadian sosok beliau dan bagaimana air tangan Yasmin Ahmad dalam filem-filem beliau. Kalau kita lihat dalam filem Musim contohnya, lagu hujan it was deep, maksudnya bercakap tentang ketuhanan, tentang titik-titik hujan itu adalah rahmat daripada Tuhan. Saya percaya kalau sesiapa yang sangat menghayati lagu yang dipopularkan oleh Adi Bahnur itu, anda boleh menitikkan air mata bagaimana Yasmin betul-betul mengenal Tuhannya siapa, betul-betul mengenal agamanya apa yang dia anuti, dan beliau sangat membawa sfera dimensi kedamaian di dalam kepelbagaian masyarakat di Malaysia. Kalau kita lihat, ada beberapa karya yang semirip ataupun yang mengikut jejak langkah Yasmin Ahmad yang tidak membawa arus dimensi popular dalam perfilman. Contohnya kita boleh tengok dalam Sharifah Amani, geng-geng diorang dengan Beto Kushairi, Amir, filem Kill. Tapi saya fikir tentu ramai yang merindui air tangan Yasmin Ahmad melihat filem Talentan contohnya. Dan sosial kritik Yasmin Ahmad dalam filem tersebut saya fikir tidak terlalu menghentam, tapi dia berlaku secara perkataan yang sangat sinis. Apa yang paling best dalam filem Yasmin Ahmad adalah runut bunyi dan lagu yang dipilih oleh Yasmin Ahmad. Kalau lihat Musim, dia ambil daripada lagu France. Kalau mengerti lirik lagu itu, it was so deep. Nama kita pang, ting, lovely. Kalau lihat Gobra, sosial kritiknya sangat kepada jalur ekstremism. Bagaimana untuk kita berdamai dengan pekerja-pekerja seks, supaya kita tidak memandang pekerja seks adalah sebagai pekerja yang berada di bawah kumpulan neraka. Yasmin Ahmad menolak ini, bahawasanya kita perlu untuk berdamai, kita perlu untuk hidup dalam harmoni dengan golongan-golongan rentan, golongan-golongan marginal dalam hidup ini. Contoh kalau lihat dalam filem Muhsin, beliau menggambarkan dua buah dimensi keluarga yang berbeza, iaitu berjiran tetapi berbeza, iaitu keluarga yang dilakukan oleh Kak Adi Bahnur and semua-semua ni, kemudian seorang lagi keluarga yang suka mengumpat jiran-jirannya. Ini adalah sosial kritik yang sangat grassroots. Yasmin Ahmad memberi satu kritikan yang sangat tepat kepada masyarakat kita, bagaimana kita sangat menjaga tepi kain orang sehingga kan tepi kain sendiri terkoyak kita tak sedar. Pergi